Komando Malaysia terkenal dengan kelebihan luar biasa dari segi fizikal dan mental kerana latihan mereka direka untuk melahirkan anggota yang benar-benar kental, berdisiplin dan berdaya tahan. Latihan ini bukan sahaja menguji kekuatan tubuh tetapi juga keteguhan jiwa dan semangat juang yang tinggi. Malangnya, kekuatan ini tidak dapat menyelamatkan seorang bekas komando dari ditipu oleh rakan sendiri yang dikatakannya sebagai dipukau Wang dan jaran tamat perkhidmatan seorang bekas komando, termasuk wang simpanan berjumlah lebih rm ringgit bukan saja hangus begitu saja, malah hidupnya berubah sekelip mata, sehingga anaknya beberapa bulan tidak ke sekolah kerana kehabisan wang. Semuanya berpunca apabila Muhammad Zaidi Nordin yang berumur 42 tahun, diperdaya oleh rakan sendiri yang kononnya menawarkan peluang perniagaan minyak masak subsidi dua tahun lalu. Bapa kepada empat anak ini berkata, dia bagaikan dipukau apabila dengan rela hati menyerahkan kesemua wang tersebut kepada rakannya. Saya sebenarnya dah lama terputus hubungan dengan dia, tapi secara kebetulan berjumpa dengan seorang rakan di sebuah restoran yang menawarkan projek membuka kilang minyak masak subsidi. Saya pula baru saja bersara sebagai tentera dan memang merancang berniaga, jadi saya pun bersetuju. Keesokan harinya rakan saya itu menghubungi memaklumkan lebih lanjut mengenai projek terbabit katanya kepada media. Menurutnya, dia kemudian ditunjukkan sebuah kilang di Senawang dan dibawa pula ke sebuah kawasan perumahan mewah yang kononnya milik suspek. Masa itu penampilan dia seperti ahli perniagaan dan itu yang meyakinkan saya tanpa rasa ragu-ragu. Kemudian dia bawa saya ke Indonesia, katanya ada perniagaan tepung dan gula di sana. Tapi sepanjang 11 hari di sana, kami tak buat apa-apa pun, dan dia bertanyakan mengenai duit ganjaran persaraan saya yang akan dijadikan sebagai modal perniagaan kami, katanya. Seperti lembu dicucuk hidung, bapa kepada empat anak itu telah membuat lebih 10 transaksi pemindahan wang ke dalam akaun suspek sehingga duit persaraannya tinggal seringgit sahaja. Walaupun dia mula berasa curiga, tetapi mengakui ketika itu tidak mampu berbuat apa-apa dan terus mengikut kehendak suspek, saya tak tahulah apa yang terjadi pada saya waktu tu, kerana bila saya fikirkan balik, saya seperti dalam keadaan separuh sedar. Bayangkan selepas kami balik ke Malaysia, saya boleh dengar cakap dia untuk membawa keluarga berpindah ke sebuah rumah di Sendayan, termasuk memberi lebih RM60,000 wang simpanan dari Lembaga Tabung Angkatan Tentera kepadanya, katanya. Disebabkan itu, kata Muhammad Zaidi, dia kehabisan wang sehingga terpaksa menjual kereta Nissan Almera miliknya untuk perbelanjaan keluarga. Malah katanya, tiga anaknya beberapa bulan tidak ke sekolah kerana mereka kehabisan wang. Saya memang dah tak ada duit langsung waktu itu dan disebabkan itu juga saya terpaksa jual kereta. Saya hanya sedar ditipu selepas abang dan kakak ipar datang ke rumah membuat bacaan Yasin. Saya betul-betul terduduk waktu itu, katanya. Dia kemudian berhubung dengan suspek dan meminta kesemua wangnya dikembalikan, namun suspek meminta tempo. Bagaimanapun ujarnya, suspek menghilangkan diri, malah rumahnya juga telah kosong dan lagi mengejutkan, kediaman tersebut rupa-rupanya hanyalah rumah sewa. Saya betul-betul hilang arah sekarang. Saya dah buat laporan polis pada Julai tahun lalu dan gambar suspek pun saya lampirkan, tapi sehingga hari ini saya tak tahu apa-apa perkembangan kes. Kalau ikutkan, keseluruhan jumlah wang yang saya ditipu ialah 221,872 ringgit. Nak teruskan hidup, saya bekerja kontrak seperti mengambil upah mengecat, mengiman dan menebang pokok, katanya. Justeru, dia berharap suspek dapat ditangkap supaya tiada individu lain yang menjadi mangsa. Jadi, adakah betul beliau telah dipukau? Mari kita bincang dari sudut pandangan tradisi dan pandangan sains. Kepercayaan terhadap ilmu pukau adalah topik yang kompleks dan berakar umbi dalam budaya, mistik dan kepercayaan agama, terutamanya dalam konteks alam Melayu. Ilmu pukau secara umumnya diklasifikasikan sebagai salah satu bentuk sihir atau ilmu hitam yang bertujuan untuk mempengaruhi minda seseorang. Dalam kepercayaan tradisi Pukau merujuk kepada jampi serapah, tangkal dan mantera yang digunakan untuk memabukkan atau membuatkan orang tidak sedar akan keadaan sekelilingnya. Tujuan utama ilmu pukau adalah untuk memudahkan seseorang melakukan sesuatu kepada mangsa seperti merompak, mencuri atau memaksa seseorang untuk menyerahkan duit atau barang berharga. Dalam Islam pula, ilmu pukau, sihir dan amalan yang melibatkan bantuan jin atau syaitan secara jelas dianggap haram dan termasuk dalam perkara yang boleh membawa kepada syirik. Walaupun hukumnya jelas haram, laporan dan aduan mengenai kes sihir dan pukau masih wujud dalam masyarakat moden, termasuk yang melibatkan kerugian wang atau kerosakan hubungan rumah tangga. Dari segi modus operandinya pula, pukau sering dikaitkan dengan perbuatan jenayah seperti kes penipuan di mana mangsa seolah-olah hilang kawalan diri atau rasa mengantuk luar biasa, menyebabkan mereka menyerahkan barang berharga atau wang. Pelaku sering digambarkan sebagai individu yang meminta pertolongan jin dan syaitan untuk mendapatkan sesuatu dengan jalan mudah, didorong oleh perasaan tamak haloba. Jadi, apakah cara untuk mengelakkan diri dari jadi mangsa pukau mengikut Islam? Masyarakat Islam yang mempercayai kewujudan ilmu pukau sering mengamalkan kaedah perlindungan diri. Amalan ini tertumpu kepada pengubatan dan pendindingan secara syariah. Langkah pertama ialah memperbanyakkan amalan selepas solat lima waktu seperti membaca ayat ayat Al-Quran tertentu dan memohon perlindungan Allah dari pukau atau sihir. Selain dari itu seseorang hendaklah sentiasa bersikap berjaga-jaga dan mengelak dari merenung mata orang yang tidak dikenali dan mencurigakan. Kita juga dinasihatkan supaya berhati-hati menerima minuman atau makanan dari individu tidak dikenali. Bagaimana pula jika anda rasa yang anda sudah terkena ilmu pukau? Umat Islam disarankan untuk mendapatkan hikmat daripada pengamal rasmi pengubatan Islam yang diiktiraf untuk mengelak daripada jatuh kepada amalan syirik. Secara kesimpulannya, kepercayaan terhadap ilmu pukau adalah realiti sosial yang berterusan di mana ia dilihat sebagai salah satu bentuk sihir yang haram dalam Islam dan berpotensi menjadi punca jenayah penipuan. Pandangan agama dan pihak berkuasa menggesa masyarakat untuk menjauhi amalan tersebut dan menggunakan kaedah perlindungan serta rawatan yang selari dengan syariah. Bagaimana pula pandangan sains terhadap kes pukau ini? Adakah ia benar-benar berlaku? Pandangan sains mengenai ilmu pukau secara umumnya adalah pandangan melalui kerangka psikologi dan bukannya mempercayai kewujudan tenaga gaib atau kuasa ajaib yang melanggar hukum fizik. Sains tidak menolak bahawa fenomena yang digambarkan sebagai pukau itu berlaku, tetapi ia menolak penjelasan mistik. Sebaliknya, ia menawarkan beberapa penjelasan secara saintifik. Sains melihat banyak kes yang dikaitkan dengan pukau sebagai kes yang melibatkan manipulasi mental yang sangat mahir dan kadang-kadang menggunakan dadah. Dari segi mekanisme pukau, pelaku mungkin menggunakan teknik komunikasi lisan dan bukan lisan untuk mewujudkan keadaan kekaguman kepercayaan, kekeliruan, atau ketakutan dalam diri mangsa. Dalam keadaan ini, daya fikiran kritikal mangsa menurun, menjadikan mereka mudah diarah atau dipengaruhi. Dalam kes bekas komando ini, skamer tersebut telah menyewa banglo mewah untuk meyakinkan mangsa bahawa dirinya adalah seorang yang berjaya. Jadi, jika mangsa menyerahkan wangnya untuk pelaburan dia juga boleh kaya seperti skamer tersebut. Taktik menggunakan rumah mewah dan kereta mewah ini memang agak biasa dilakukan oleh scammer. Tetapi bagi mangsa yang tiada pengalaman, memang mudah tertipu, menjadikannya mudah menyerahkan wang tanpa berfikir panjang. Kedua, untuk mengelakkan mangsa dari bertanya pendapat ahli keluarga lain seperti isteri ataupun adik-beradik scammer itu telah membawa mangsanya melancung ke Indonesia. Jadi untuk beberapa hari mangsa hanya mendengar cerita dari skammer tersebut tanpa mendengar pendapat orang lain, membuatkannya lebih mudah diperdaya untuk menyerahkan wang tersebut. Dan, sesetengah kes pukau melibatkan penggunaan dadah. Sejenis dadah yang biasa digunakan oleh skammer dikenali sebagai skopolamin. Ia adalah sejenis dadah yang dihasilkan daripada tumbuhan seperti belladonna. Dadah itu boleh menyebabkan kekeliruan teruk, amnesia Kayadan dan hilang keupayaan untuk membuat keputusan yang logik. Ia juga boleh menyebabkan hilang ingatan. Jika diberikan dalam dos yang sesuai melalui makanan, minuman atau mungkin melalui kulit, ia boleh menyebabkan mangsa kelihatan sedar tapi hilang keupayaan berfikir secara rasional dan hanya menurut arahan. Pihak forensik biasanya boleh mengesan sisa bahan kimia ini dalam sistem mangsa jika ujian dijalankan segera. Dalam kes ini, kemungkinan mangsa telah diberi dadah tersebut kerana dia berasa seperti telah dipukau dan tidak mampu menolak permintaan dari skamer tersebut. Akhir kata, berhati-hatilah jika anda baru menerima wang dalam jumlah yang besar kerana skamer pandai menghidu perkara ini. Sekian, terima kasih. Wassalam.